Hai, Assalamualaikum, welcome back to my channel. So for today's video, I want to do a makeup tutorial and orange or summer makeup tutorial yang macam trend dan macam filter IG tu. Tapi disclaimer, I'm not a professional, I just did what I can. Okay, so let's get started. Because you're gonna see me ugly because I have to put off my spectacles. First thing, I use this Safi Moisturizer. Okay, and then I'm gonna use sunscreen, which is from Aqua UV watery gel. Two fingers, okay? Okay, so basically I don't use primer sebab I mix skin dengan primer, so tak beli primer. Okay dah, okay kan dah rata. Lepas tu saya tak guna concealer sebab malas, so jom terus jam dekat foundation. So I'm using Rimmel Matte Match Perfection in coat of 200, which is the soft beige, whatever. Lepas tu letak kat tangan. Biasa tak guna banyak pun sebab tak suka nampak macam putih sangat. So macam taklah kat muka kan. So video ni I buat sesaja. But I'm not a professional, guys, so you don't expect too much. Okay, dah letak. Kau lagi tak letak? Lepas tu ambil beauty blender. Lepas tu ratakan je lah. So I baru pakai makeup tahun ni, so jangan judge lah. So baru pandai. Kelas biasa pergi kelas tak ada pun pakai makeup. Pakai moisturizer, sunscreen dengan bedak dah. Dengan lipstick tu ada rambut. Lipstick tu paling penting. Ni Rimmel Stay Matte. Tengok tu macam dah pecah-pecah dia punya tu. Macam tu lah guna. Ni kod 006. Okay, so I ada beli dah brush baru, cuma belum kering. Baru basuh semalam, so tak kering lagi. So guna je lah brush ni yang kecil molek ni. Lepas tu sapu je lah kat muka. Okay, dah siap. So next nak buat mata. Buat mata guna ni je, Stagenius. So dalam dia colour melawar je macam tu lah. Okay, so then okay, lepas tu you ambil this one. Lepas tu letak je kat mata, sapu-sapu. Sebenarnya kalau buat eyeshadow kan tak payah pun guna banyak-banyak colour.
Macam guna je apa yang korang nak. Okay. Lepas tu ambil yang warna orange ni. Ni. Orange. Betul ke? This one. Kita ambil orange tu. Lepas tu kita letak je lah kat mata. Cantik kan colour dia. Okay, lepas tu buat lagi sebelah. Okay, dah. Lepas tu kalau macam rasa nak macam orange tu, macam nak menyerlah sikit kan, letaklah merah sikit, letaklah warna ni sikit kat ujung. So macam nampaklah line korang punya apa tu namanya, eyelid apa entah. So macam nampaklah mantul sikit ujung tu. Okay, macam tu lah. Blend je. I targeted makeup, so whatever. Tak ujung sini. Okay, apa tak? Cantik kan? Tahu. Lepas tu kalau rasa nak macam cari shiny sikit kan, korang guna jari tengah. Biasa guna jari tengah. Lepas tu ambil bahagian ni, letak yang ni lah. So ambil kan, sapu. Lepas tu dab sikit-sikit. Lepas tu letak lagi sikit. Kau rasa nak shiny sikit, yang macam menyerlah tu kan, letak je korang letak je. Pedulikan apa lelaki kata. Kalau lelaki kata korang ni makeup buruk, lantak dia orang. Okay. Nampak tak? So macam dah cantik kan. Dah rasa feeling cantik kan. Korang ambil jari kecil ni, jari kelingking. Korang ambil yang ni. Korang ambil yang ni. Lepas tu korang letak kat tempat tahi mata. Kat sini. Ini. So macam dia nampak macam cantik lah. Macam tu, macam wow. Bismillah. Okay, dah siap. Okay, lepas tu blusher pula. Okay, blusher ni kan, dia sebenarnya dia macam single eyeshadow daripada Focallure yang murah gila nak mampus. So dia kod 07. So kalau macam tak ada blusher kan, korang guna je eyeshadow tu, tak apa. Kita kena bijak. So sapu tepuk-tepuk sikit. Lepas tu tak boleh kat pipi. Bukanya.
Okay kot. Macam kalau tengok kat cermin kan, dia macam terang gila. Kalau tengok kat kamera tak tahu nampak ke tak. Okay. Oh, kita try letak je. Dah siap. Lepas tu untuk lipstick, biasa I akan guna yang ni tau. Yang ni tengok dah buruk kan. Ni Maybelline Stay Matte. Maybelline Stay Matte kod 135. So korang kena macam ni So korang kena beli sebab dia lawa. Tekstur dia pun sedap. So dia macam warna ni. Macam ni warna macam try kalau tak fokus tak apa. Macam ni. Okay. Lepas tu sekarang I ada favourite lipstick yang baru. Okay, yang ni nama dia Baby Bright. Baby Bright. Okay, so ni daripada Korea. Lepas tu dia kod nombor 13, which is Goji. Goji, so warna dia macam ni. Okay, sekejap swatch. Dia macam ni. Dia macam warna 135 tadi, cuma dia tak matte. Dia macam, bukan tak matte, dia macam peri-pera ink velvet tu. So dia macam tak keringkan bibir korang sangat lah. Kalau macam korang ada masalah kering bibir ke apa ke kan, korang try juga ni. Dia macam lip tint lah, macam tu. Lepas tu korang apply je lah. Sekejap ya. Lepas tu apply je. Done. Dah siap weh. Macam tu je. Senang je. Kan? Senang tak? So lastly guna ni Into It Makeup Setting Spray. Lepas tu korang just tu macam tu kan. Macam tu lah. Selalu tengok kat video orang buat macam tu. Macam ni. Buat je lah. Lepas tu dah siap dah pun. So dia akan nampak macam ni. Tak? Cantik kan? So, macam tu lah. Lupa nak buat bulu mata. Mana? Sepit. Bulu mata I tak ada pun guys. Macam kecil gila, ampus. So, macam kecil gila. Lepas tu macam okay, tak apa. Tak apa, Huda, kau boleh teruskan ke depan. Ya Allah, mana bulu mata aku? Lepas tu kan, ada satu benda ni korang boleh try. Kalau korang macam tak nak korang punya apa tu, ni tak nak selain pada mascara, korang boleh try guna ni. Ni namanya Essence Lash and Brown. So dia macam transparent macam ni. Ni macam dalam RM8 je. Macam tak ada warna pun, cuma macam saja nak pakai. Dia macam, oh, pedih mata aku. Nampak macam tu. Bridgman Rock yang dia macam perkenalkan lah benda ni. Sebab dia punya bulu mata, Bridgman kan bulu mata dia dah firm kan, benda dah. Dia buat bulu mata dia lebat kan. So macam dia just guna benda ni je sebab dia so macam dia tak ada nampak sangat pun, cuma saja. Lepas tu korang kan boleh je guna mana Vaseline. Korang boleh je guna ni Vaseline untuk letak ke bulu mata korang. Tu pula.
So Vaseline sikit, guna jari ni. Lepas tu letak juga mata macam tu. So macam korang boleh je apply before tidur. So esoknya macam bulu mata korang tu macam lawa gila nanti. So macam at least bulu mata korang tu taklah kalau nak pakai hari-hari mascara. Kalau pakai hari-hari mascara rosak juga bulu mata kan. So korang boleh treat dia dengan Vaseline. Okay, so that's all for this video. I hope you like it. Please subscribe to my channel and share, comment and spread the love. So that's all for me. Thank you.